bagi dulu tengok, jangan letak ayam lagi. Bawa je dulu. Ni mana apa efek 40 ah. Ha. Efek 40 ah. Jom meja. Epis betul tak bulu? Ya. Baru bulu? Ah, baru. Tak dapat bulu. Makan bulu. Apa ya? Waduh, waduh. Oh, ho, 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 Baju mengajar belakang sikit. Takut tengok. Ha.
Ha, Satri, stay. Ha. Ya. Ha. Ha. Satri. Ha. Ya. Ha. Main tali bang apa kamu? Ha. Boleh jauh tali. Ya. Ha. Ni kan ada diri. Oh. Ha. Kamu ada diri. Ha. Ha, Satri. Ha. Ha. Ya. Okey. Ya, ya, ya. Ayam dia bau tu. Dia. Ha? Oh, ni awak tengok. Tak tengok ni. Ya. Ambil tengok. Ha. Dia mati ke? Ha. Ya. Ha. Ha. Ya. Ha. Ha. Bau mari tak ada. Bau ada. Tengok. Ha, dia bau sikit tau. Dia ada macam. Ha. Kurup. Dulu ekor ada. Ha. Melapang? Oh, dekat tu ya.